Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail. Jadi bagi mendapatkan pengalaman bunyi yang lebih baik pada peranti adalah dengan mencari peranti yang mempunyai pembesar suara berasaskan stereo. Sistem pembesar suara stereo ini membolehkan dua saluran bunyi, iaitu di bahagian kiri dan kanan, dapat mengeluarkan bunyi yang berbeza bagi memberi bunyi yang lebih imersif. Bayangkan anda sedang menonton filem, saluran di sebelah kiri memfokuskan kepada bunyi kereta dan saluran bunyi di bahagian kanan memfokuskan kepada bunyi tembakan. Apabila kedua saluran ini disatukan, bunyi stereo ini sedikit sebanyak dapat memberi pengalaman bunyi seolah-olah bunyi di lokasi yang sebenar. Jadi bagi anda yang sedang mencari peranti baru dan sokongan pembesar suara stereo ini menjadi keutamaan anda, ini dia senarai peranti yang mempunyai pembesar suara stereo di bawah harga RM1,500. Kita mulakan dahulu dengan Nokia 2.1, iaitu peranti paling murah yang anda boleh dapat di dalam senarai ini. Ia membawakan rekaan legasi Nokia yang terkenal dengan binaan tahan lasak. Ia hadir dengan skrin bersaiz 5.5 inci, bateri berkapasiti 4000 mAh dan dijana dengan program Android Go. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Max 2 yang menawarkan rekaan peranti berskrin besar. Ia hadir dengan paparan bersaiz 6.4 inci, chip Snapdragon 625 dan mempunyai penawaran memori 4GB RAM. Ia juga membawakan fungsi IR Blaster dan didatangkan dengan bateri berkapasiti 5300 mAh. Telefon ketiga yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Max 3, iaitu iterasi ketiga bagi siri Xiaomi Mi Max ini. Ia membawakan skrin bersaiz 6.9 inci, chip Snapdragon 636 dan menawarkan memori 4GB RAM. Ia juga membawakan fungsi dual camera, sokongan IR Blaster dan bateri berkapasiti 5500 mAh. Telefon keempat yang anda boleh dapat ialah Asus Zenfone 5, iaitu peranti kelas pertengahan dengan rekaan yang menarik. Ia membawakan skrin bersaiz 6.2 inci, chip Snapdragon 636 dan hadir dengan memori 4GB RAM. Ia juga membawakan kamera dengan fungsi pengembaran wide angle, sokongan NFC dan bateri berkapasiti 3300 mAh. Telefon kelima yang anda boleh dapat ialah Huawei Y Max, iaitu telefon berskrin besar yang memfokuskan kepada penggunaan multimedia. Ia membawakan skrin bersaiz 7.12 inci, sokongan Dolby Atmos dan hadir dengan keupayaan dual camera. Ia juga dijana dengan chip Snapdragon 660, memori 4GB RAM dan mempunyai bateri berkapasiti 5000 mAh. Anda juga boleh mendapatkan telefon Huawei generasi terdahulu, iaitu Huawei P10 Plus. Ia didatangkan dengan skrin bersaiz 5.5 inci, chip High Silicon Kirin 960 dan hadir dengan memori 6GB RAM. Ia juga menawarkan keupayaan dual camera dengan pengesahan Leica, mempunyai sokongan IR Blaster, sokongan NFC dan hadir dengan bateri berkapasiti 3750 mAh. Akhir sekali, telefon yang anda boleh dapat ialah Pocophone F1, iaitu telefon termurah dengan chip Snapdragon 845. Ia membawakan skrin bersaiz 6.18 inci, menawarkan sokongan dual camera dan hadir dengan kamera hadapan 20MP. Ia juga dijana dengan memori 6GB RAM dan mempunyai bateri berkapasiti 4000 mAh. Jadi sekian sahaja dari saya Arif Ismail untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.